menyokong kesungguhan kerajaan, meninggikan syiar dan syariat Islam di tanah air kita ini. Amin. Serta mempertahankan kemuliaan dan kesucian agama Islam. Dan Dejeli ini salah satu daripada kebanggaan saya ialah penubuhan pusat dakwah. Dulu mereka terpaksa pergi sekolah agama di bawah naungan surau ataupun masjid. Sekarang dah ada sekolah yang berada dalam kawasan. Satu sebabnya untuk kita menunjukkan kepada masyarakat orang kampung pun boleh tengok, terutama yang orang muda, ini teknologi solar. Dan menggunakan masjid sebagai center point untuk hal-hal masyarakat dan kegiatan masyarakat. Jadi secara tak langsung kita dapat merapatkan saf dan juga ukhuwah di antara penduduk di sini.